Kopi Vosian, Izo Ibeveli Anastasia Lim, Mian Pai Diozo, Duit BTTV, TV, Sodok Titi. Pemberian dokumen IMM13 dipersoalkan penduduk Kadazan Dusun Murut KDM. Penduduk kampung masyarakat Kadazan Dusun Murut KDM mempersoalkan cadangan Kementerian Dalam Negeri KDN untuk menyelaraskan pelbagai jenis pengenalan yang dimiliki pendatang asing tanpa izin parti disabar kepada dokumen IMM13. Ini susulan beberapa persoalan ditimbulkan mereka. Ia termasuk bagaimana proses pemberian dokumen itu, kategori penerima dan kemungkinan risiko yang akan timbul jika rancangan itu dilaksanakan. Antara yang meluahkan kebimbangan mereka ialah penduduk dari Kampung Gana, Kota Marudu, Rudi Alloy 54. Rudi menegaskan bahawa beliau tidak memahami mengapa semua kerajaan negeri terdahulu tidak pernah mahu mengusir pemegang IMM 13, kad burung-burung dan sijil banci kembali ke Filipina selepas perang saudara di Selatan Filipina berakhir. Sementara itu penduduk dari Beaufort Muhammad Syah Muhammad Syahid 35 bersetuju dengan presiden Parti Kerjasama Anak Negeri Henry Nus Amin bahawa pemberian status pelarian kepada bukan pemegang MM13 adalah satu pelanggaran serius terhadap undang-undang imigresen Malaysia. Menurutnya kerajaan tidak boleh sesuka hati mengkategorikan pemegang kad burung-burung dan sijil banci yang jumlahnya ratusan ribu sebagai pelarian dan memberikan mereka IMM13. Bagi penduduk dari Papar, Guli alias Michael Asin, 63, turut mempersoalkan sama ada kerajaan Manila akan mengakui dan menerima IMM-13 yang dikeluarkan kerajaan persekutuan untuk bukan pelarian di Sabah. Tegasnya kerajaan persekutuan sepatutnya berbincang dengan kerajaan negeri bagaimana memastikan Manila menerima pemegang IMM-13 yang sedia ada ini dan selepas itu mencari jalan penyelesaikan memegang kad burung-burung dan sijil banci katanya menghantar balik 40000 pemegang IMM13 yang sedia ada di Sabah akan menjadi langkah penting untuk mengurangkan parti negeri ini. Pada 14 Jun lalu KDN bercadang menyeragamkan dokumen warga asing dari Filipina di Sabah dengan hanya menggunakan satu dokumen sahaja iaitu IMM13 sebagai antara strategi untuk memudahkan mengenal pasti parti dari negara itu. Bendahari Agong Parti Warisan Sabah Terence yang menulis di Facebook miliknya bahawa sudah jelas bahawa keputusan Kementerian Dalam Negeri sekarang tidak berbeza dengan pas sementara Sabah. PSS yang telah ditentang oleh Presiden Star Sabah, Datuk Dr. Jeffrey Kitingan menurusi perimpunan Black Sunday awal tahun ini. Terence bertanya bilakah Jeffrey akan menganjurkan perimpunan Black Sunday untuk membantah keputusan yang dibuat oleh KDN. Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sabah akan memberikan perhatian bagi mengatasi isu kanak-kanak Palau di Sabah. Kerajaan Persekutuan bersama Kerajaan Sabah akan kembali memberikan perhatian yang lebih terhadap isu kanak-kanak Palau dan mencari kaedah terbaik untuk mengurangkan masalah yang dialami masyarakat itu di Sabah. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Tugas-tugas khas Mastura Mohd Ghazid berkata ia antara lain melalui usaha sama kerajaan dengan tabung kanak-kanak pertubuhan bangsa-bangsa bersatu UNICEF. Usaha sama itu bagi merubuhkan pusat aktiviti kanak-kanak khusus yang dijangka beroperasi mulai April lalu namun terpaksa ditangguhkan susulan pandemik COVID-19. Mastura berkata pusat aktiviti itu adalah khusus untuk kanak-kanak jalanan dan pelau bagi mempelajari asas membaca, mengira, menulis, melukis serta pelbagai aktiviti lain. Kaedah ini diharapkan mampu menarik minat lebih ramai kanak-kanak pelau dan menghindar mereka daripada terlibat dengan aktiviti tidak sihat terutama merayau tanpa tujuan. Menyedari status masyarakat pelau sebagai isu yang sangat rumit untuk diselesaikan di Sabah, Mastura berkata desakan hidup dan kesukaran mencari pekerjaan kerana ketiadaan dokumen telah menyebabkan ada yang mengemis di bandar-bandar termasuk kanak-kanak. Beliau berkata dari segi dokumentasi, sebahagian besar masyarakat ini tidak berdokumen kerana tidak mempunyai kerakyatan mana-mana negara. Manakala sebahagian lagi mempunyai sijil lahir yang bukan merupakan dokumen yang membenarkan seseorang itu berada di Malaysia secara sah ataupun diiktiraf sebagai warga negara. Mastura menjawab usul kamar khas Dewan Rakyat dibawakan ahli Parlimen Kota Kinabalu, Chan Fung Hin, yang membangkitkan isu kanak-kanak pelau bukan warga negara yang berbahaya dan mengemis di jalan-jalan di pusat bandar Kota Kinabalu. Katanya Kerajaan Negeri Sabah juga telah menubuhkan jawatan kuasa pengurusan masyarakat Palau yang menggabungkan beberapa agensi kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri ia bagi mencadangkan langkah terbaik untuk menangani masalah golongan itu termasuk pendidikan, pekerjaan serta tempat tinggal. Kelebihan golongan ini terutama yang berkaitan kehidupan di maritim akan digunakan sebaiknya bagi kebaikan semua pihak terutama rakyat Sabah dan juga bagi masyarakat itu sendiri. Kampung Kolos Sunan Inanam dicadang untuk dimasukkan di bawah program Kampung Sejahtera KPLB Sabah. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Iwan Benedik berkata untuk tujuan itu kementeriannya akan mengancurkan bengkel pelan pembangunan kampung sejahtera di kampung berkenaan. Selepas melakukan kunjungan ke kampung itu, beliau bersetuju supaya sebahagian program pembangunan kampung itu dibantu oleh kementeriannya. Iwan tidak menjangka masih ada kampung yang terpencil seperti Kampung Kolosunan berhampiran Bandaraya Kota Kinabalu. Apapun menjadi tanggungjawab kementeriannya untuk memainkan peranan bagi meningkatkan tahap kesejahteraan kampung itu. Antara bantuan awal kementerian itu ialah membina sebuah dewan bagi kegunaan penduduk dan pelancong yang berkunjung ke Kampung Kolosunan. Beliau turut mengalu-alukan usaha penduduk untuk menjayakan produk pelancongan berasaskan komuniti di kampung tersebut yang telah pun dimulakan dan berjaya menarik minat penggiat aktiviti riada seperti pendakian hutan dan bukit. Amalan yang menjurus kepada rasuah harus dielakkan. Amalan memberi dan menerima hadiah atau perjumpaan di luar untuk minum kopi antara penjawab awam dan pihak berkepentingan perlu dielak dalam usaha membanteras gejala rasuah. Pengarah Suruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Sabah, S Karunaniti berkata, amalan sedemikian juga boleh mengundang persepsi negatif di kalangan orang ramai. Kita kena faham uh, berkaitan dengan minum dengan kontraktor dan sebagainya, memang dia dilarang di dalam per arahan per peraturan pegawai awam dan juga di dalam perklitik 38 tidak boleh sebab kita mempunyai kepentingan. Satu lagi, kita bila minum seseorang Walaupun dia kawan dengan kontraktor Dia memberi satu image Persepsi masyarakat Oh, Sudah tentu dia akan buat negative perception Ke atas pegawai tersebut That's why kita mesti elak Daripada keadaan seperti berikut Tuan, kes uh, uh, Salah laku Rasuah di kalangan uh, penjawat awam terutama sekali lokal. Beliau melancarkan kempen No gift Polisi atau Polisi Tiada Hadiah di Dewan Bandaraya Kota Kinabalu di BKK pagi tadi. Turut hadir Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Datuk Nordin Siman. Kempen berkenaan bertujuan menimbulkan kesedaran di kalangan kaki tangan di BKK untuk tidak memberi atau menerima hadiah untuk memastikan integriti dan ketelusan perkhidmatan awam terjaga dan terpelihara. Karuna Niti menjelaskan SPRM menerima 85 laporan salah laku membabitkan kaki tangan di BKK pada 2017 sehingga tahun lalu. Namun sebahagian besar daripadanya didapati tidak berasas. memang sentiasa kita terima lah sebab mereka berdeal dengan publik. Publik ni tak puas hati sikit pun mereka akan hantar surat kepada DB, sorry dekat SPRM kadang-kadang bukan isu rasuah pun mereka akan hantar. So jadi public punya demand inilah kan. So kita terima sajalah. Ada recharge ke? Yang mana? Ada yang kena charge ke? ya, Sofa dalam tahun ni kita tidak ada yang kita charge berkaitan dengan DBKK tidak ada dengan PBBT uh, ada satu dua begitu sajalah. Saya tidak ada statistik sekarang. Pelbagai pihak yang prihatin terus membantu usaha kerajaan Sabah untuk memerangi COVID-19. Syarikat Perdagangan Tempatan Askera Semen Berhad hari ini tampil dengan bantuan kewangan untuk memudahkan usaha kerajaan negeri membantu barisan hadapan dan golongan yang terjejas akibat wabak itu. Pengurusinya Datuk Tan Chong Chin berkata kerajaan negeri di bawah pimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal telah melakukan yang terbaik dalam membendung penurunan wabak COVID-19 di Sabah. So, hope the public, the other company If they uh, can help, also try to help. The, because so many people need to help uh, in this COVID 19. So many people jobless, you see. And then the economy is not so good. Uh, this is around the world, uh, you see. So I hope the uh, Sabahan, the other company, if they can do that, uh, they also can help the government. Uh. Datu Tan ditemui semasa majlis penyampaian sumbangan bantuan kewangan COVID-19 kepada Kerajaan Sabah hari ini. Kerajaan Sabah diwakili oleh Setiausaha Usaha Kerajaan Negeri, Datu Safar Untong. Pemilik sebuah pasar raya di Sempurna berdepan hukuman denda sehingga 2 juta ringgit. Pemilik pasaraya itu didakwa memiliki barang kawalan melebihi had dibenarkan dalam satu operasi Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP semalam. Ketua Pegawai Penguatkuasa KPDN HEP Sempuna Jong Ji Leong berkata dalam serbuan pukul 10 pagi itu pihaknya turut menyita beberapa barang kawalan dianggarkan bernilai RM120,000. Hasil pemeriksaan yang dilakukan di dalam premis berkenaan berjaya menemui 10128 kg minyak masak, 1224 kg gula dan 860 kg tepung gandum. Berikutan penemuan barangan tersebut, pemilik premis dikesan melakukan kesalahan kerana memiliki atau menyimpan barang kawalan berjadual melebihi had kuantiti yang dibenarkan dalam lesen. Kes disiasat mengikut Peraturan 21-1 Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1961 kerana melanggar Peraturan 10-1 Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974. Jika sabit kesalahan berdepan hukuman denda tidak lebih RM1 juta ringgit atau penjara tidak lebih 3 tahun atau kedua-duanya sekali bagi individu. Bagi syarikat pula, pesalah boleh dikenakan denda sehingga RM2 juta. Ringgit. Rakyat Sabah yang prihatin terus menderma darah untuk tabung darah Hospital Queen Elizabeth I, Kota Kinabalu. Kempen derma darah yang dianjurkan Kelab Sukan dan Rekreasi Perbadanan Pinjaman Sabah, SCC di premisnya di Penampang berjaya mengumpulkan 154 pendara. Katanya kelab itu hanya dapat menganjurkan program sedemikian sekali sahaja tahun ini berikutan pandemik COVID-19. Kempen derma darah bermula 8 pagi sehingga 4 petang ini dijalankan dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ketat. Program benderma darah dilakukan di tingkat dua bangunan SCC, manakala mereka yang menunggu giliran ditempatkan di tingkat satu. Hanya mereka yang berusia antara 18 dan 60 tahun sahaja sehat dan tidak mengambil apa-apa ubat-ubatan sahaja yang dibenarkan menderma darah. Mereka yang menderma darah akan diberikan voucher bernilai RM50 dari pasaraya survei kami nampak di sosial media banyak yang post uh, ini blood blood bank makin lama makin kurang. So kami ambil ini, inisiatif untuk buat ini blood donation lah together with Queen. So kami expect around 100 plus saja bah orang yang akan datang. Tapi bila kami tengok sekarang almost 200 plus sudah orang sudah orang datang. Kota Huadan Misomo Tokovago